Pusat Transformasi Bandar menyediakan perkhidmatan, kebajikan dan pembangunan masyarakat, pendidikan, latihan dan pekerjaan, pembangunan perniagaan dan keusahawanan, kesihatan, keuangan, perkhidmatan guna sama kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan, perkhidmatan utiliti, keselamatan dan pembangunan belia. UTC Kuala Lumpur turut menyediakan perkhidmatan Kedai Rakyat Satu Malaysia, Kedai Kain Satu Malaysia dan Kedai Buku Satu Malaysia. UTC, satu pusat pelbagai perkhidmatan.